Nhờ ta ngủ thì ra làm tí khi trước ta đã bảo bình tục cả. Đẹp, giá bị ta bảo ta bảo sẽ bảo mình nghĩ cả tên mà ra nhỉ. Bạn giao ta ngủ thì ra làm tí khi trước ta đã bảo bình tục. Peruntukkan sebanyak RM300,000 pada setiap ahli parlimen, termasuk ahli parlimen pembangkang, untuk melaksanakan bantuan bakul makanan kepada golongan terjejas di kawasan masing-masing. Dalam soal menyampaikan bantuan kepada rakyat, saya mengambil sikap untuk menepikan perbezaan politik. Baik ahli parlimen kerajaan atau pembangkang, semuanya mestilah memikul tanggungjawab bersama untuk membantu rakyat di kala ramai yang sedang menanggung kesusahan. Kerajaan sudah mengagihkan dana bantuan kepada semua ahli parlimen pembangkang pada 2021 melalui dua kali bayaran, kata Menteri Kewangan Sementara Tengku Zafrul Aziz. Beliau berkata agihan yang dibuat itu sekaligus menepis dakwaan dibuat bekas ahli parlimen Kuala Selangor, Zulkifli Ahmad, bahawa tiada bantuan kewangan disalurkan kepada ahli parlimen pembangkang pada 2021. Tengku Zafrul berkata pada Julai 2021, Kementerian Kewangan menyalurkan RM300,000 melalui pakej perlindungan rakyat dan pemulihan ekonomi kepada setiap ahli parlimen, termasuk Zulkifli yang juga ahli parlimen pembangkang, untuk program bakul makanan. Katanya pada Oktober 2021 pula, RM600,000 disalurkan kepada setiap ahli parlimen. Tengku Zafrul menjelaskan penyaluran bantuan kewangan itu diteruskan untuk tahun ini dengan RM800,000 sudah disalurkan mulai Januari lalu kepada semua ahli parlimen pembangkang